Tuan-tuan, saya nak cakap lama sikit. Panas tak apa, jangan koyak. No, koyak no, teruk no, sangat. No. Cuek sikit je pun. Amboi manja kan. Nak siapa? Dia hati mau brutal. Baru boleh bertujai. Kalau nak bertujai dengan orang, lepas tu balik mengadu kat Pak Bek, tak payah. Mau kerah sikit kan no? Lepas tu lah agak nak apa nak koyak pihak bak kat pak teruk lah lagu tu. Baik sudah kawan orang. Tuan-tuan sekalian. Lari lah. Hilang muk tu. Amboi manjong. Nak siapa?